kali itu orang ini memihum mengat inno nih kapi kau di tripat keran nih kira. Nah, tamih tin tu kat ini. Itu kerana me. Paraku wedi nanti, bagi dia kita duras wene kira. Nee, paraku nee. Obat tu mana? Nama kerana kan balang inno kira kira nak hotu apa eksik tu mana? Nee, nee. Obat tu mana? Balai dulu nak kira kira menteri baru. Menteri juga nih. Oh, obat tu mana? Tamai apa eksik nama kerana nih obat tu mana? Balai tiennu kira kira. Oh iya. Tambah nama mama kanik ketoru ini. Ranil Mahathir kau mana? Kau mana? Ini mian no bodoh tu. Obat tu mana? Muka dihitan nih. Nee, di. Ini mian no bodoh nih. Tapi suadi inu apa ikan dah? Itulah tamai ini apa tinggal kat. Gan nih. Baru kita nama dia. Paksa ekat dia tu. Mewana binten itu amat mah honda wedepriola sanggidaan ekarlati ino unaima meti warna kita suudana mwenna awatcha karna pasuibu nirmana ekarna tata pakshe visin tirne kara. Pohotu anaga itu amat mah honda. Di mahinda mah tegat tindu erdi lana. Itu apa iswasa karna honda tindu israhat gani kela paksha keti itu. Apa Sri Lanka pojana perumne meti warna mehum karya le jati ke karya le dahwin dahwi utta karna. Itu samagami wa district meti warna karya alat. Ewage masan matte meti warna karya alat tapi utta karna balapurutte na ekadu itu patah ni am sada. Apa eksyen nangkar mehum ayar. Kalim nangkar am pota kecchar hondane ni apa awasan velai. Dina na apa eksyen ni emite velai uta apa elier dhan dua dekade tu karna. Abiyoga dekak tino na paksi hatulim. Sadit tay abiyo ke agama sadit ke nama prakashir pat kerewa. Anurai hari ni ke prasnya agama nikmat anurai ke nama apa? Ini apa paksi deh prasnya agne? Pramada agne hadis agne. Mau tawa kalti ni sa. Jadi api belawat nama keran. Api apeksha ke kau dekini ke belawat kian. Nabi tu malam umi anak anak sari makin nama agi ni an. Muda hat gawu hati la muda gahan ne. Jika api pahatiliu kian. Paksi idiri weda kati itu keragani ini masa dah asana vidhya ta sangvidana kata wen wende kian ne panividhya tamai di lati ane. Api tiga waktu mengatakan, janad betulnya kami karya le pelibadan prakarsa kerana tu api apa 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 eksekutif pelibadan api prakarsa kerana ini nak kira. Aku rasa ni, nama lu galipena galipena kau ceriin ada.